Okay guys, morning. Saya nak kenalkan kawan. Hai, saya Wazi dari Westar Motor. Kalau ada kalau ada sebarang pertanyaan berkenaan kereta, boleh call saya. Nombor. Okay guys, ini ialah Mercedes EQC. EQC. So kalau anda beli kereta hari ni, kereta ni, anda merupakan orang pertama kat Malaysia yang beli kereta ni, yang ada kereta ni. Ini dia EQC. Banyak yang tak kenal eh. Banyak yang tak kenal sebab belum ada kat Malaysia. So kereta ni saya perkenalkan sikit. Dia punya kereta, dia punya chassis datang daripada chassis yang sudah proven. Proven. So kita tengok. Dia punya chassis datang daripada Mercedes GLC. Itu sebab dia proven. So hanya dia punya badan luar lain sikit. Dia punya design. Dekat belakang ada light bar. So kita tengok. EQC 400. Inilah spek yang lebih tinggi. Saya difahamkan ada beberapa spek seperti premium, premium plus dan lain-lain. Ini ialah spek yang lebih tinggi lah. So spek yang lebih tinggi dia ada comfort access, heads-up display dan lain-lain. Spek yang biasa-biasa kosong je. So kita tengok kereta begitu cantik sekali dalam warna ni. Dan apa yang paling menarik, rim dia. Tengok rim datang dengan Pilot Sport 4 SUV. Pilot Sport 4, Michelin Pilot Sport 4 SUV. Saiz tayar 255/40R21. Rim dia memang lain daripada yang lain. Sidestep GLC. Sidestep GLC. So dekat bahagian depan, kita boleh nampak bahawa lampu besar ada garisan biru, nampak? Garisan biru. So garisan biru yang inilah yang akan bagi tahu bahawa ini ialah kereta EV. Tengok depan dia, dia punya bumper lain daripada yang lain. Memang cantik. Very beautiful car. Few years ago when dia buat launching dekat Europe, kita nampak kereta macam pelik sikit, tapi bila kita tengok kereta dengan mata kita, memang cantik. Look at the, tengok lampu dia lampu. Nampak macam sebiji bola. Very nice. Saya nak cuba buka lampu nanti. Dia pun ada sensor-sensor dekat atas. So, saya cuba buka lampu dulu. Okay guys, tengok. Ini rupa lampu dia. Bila dia hidup, boleh nampak dia punya DRL. Ada light bar di atas. Memang cantik. Dan di sini, cantik kan? Memang tak boleh tahan ni. Kita tengok belakang pula. Lampu belakang dia. Tengok daripada sini Ada 3D. Boleh nampak 3D ke? Kamera kena fokus lah. Sabar. Tengok ni. Inilah dia lampu. Look at the light bar man. Memang best. Memang cantik. Ada sedikit mirip garisan Porsche Macan ada. Alright. Dah tak boleh tahan dah nak masuk dah. Jom kita masuk ke dalam. Dari jauh boleh nampak EQC punya door seal dengan lampu biru kan tadi. Ini dia. The door. Let me turn on my lights. Okay, the door comes with leather. It's leather wrap. Stitching. Grey stitching. You have this part. Brushed aluminium with some sort of pattern. And then your setting chrome memory seating. And you get this kind of fin. Boleh nampak? Ini macam fin dah, fin. Dalam bahasa, fin je lah apa. Kita boleh tengok dia macam kepingan. This part, this saya tak tahu material apa yang ini. Memang sangat-sangat menarik. Saya tengok saya tunjukkan cara 3D. Lain. And then seperti biasa, door handle, setting chrome dan ini bahagian leather. Kat bawah, dia soft PU. Dia bukan hard plastik ke.
Ini anda dapat apa ni, side step lah, seperti GLC. Dia punya pedals, pedals are like sports pedal, dan seat dia lebih kurang macam GLC juga, macam GLC. No reason to change the seating because GLC has already got very good seats. So ini dia pemandangan cockpit anda. Saya akan bagi sikit masa untuk anda tengok eh. Tengok dia punya cockpit lain daripada Mercedes GLC yang biasa. Tengok corong-corong aircon berwarna lain. Ada ambient lighting merah yang menghiaskan cockpit yang begitu cantik sekali. Steering masih steering AMG. Steering Lewis Hamilton lah. So jom kita masuk. So kita masuk, kita boleh tengok bahawa dia punya flat bottom steering, ada satin chrome finishing dan satin chrome di sini juga steering dia. Saya nak cakap sikit pasal dia punya material eh. Ini berwarna kelabu ah, this is grey in color. You get this rose gold color here, garnish, and then you look at the corong aircon eh. This is very cold to the touch, so it's either aluminium or some sort of alloy, and then you get this rose gold fin. Boleh nampak, cie. And then now this comes into play because this is the design language. It goes all over the car, all over the dashboard. Boleh nampak dekat atas sampai ke sebelah sana, di bawah, dan sambung di pintu sebelah. So sangat-sangat cantik. Saya boleh tengok di bawah ada ambient lighting warna merah kan. You can see the reflection of the red ambient lighting. Very very interesting, very nice, very exquisite. And then this part, this is I would think this is leather kulit, and then with this rose gold stitching. And you look at the aircon vents, rose gold, very nice, very very classy, sangat-sangat atas eh. Dan kita tengok dia punya screen, inilah screen biasa lah, screen biasa Mercedes yang sudah begitu cantik sekali. Tengok, kita tengok di depan berwarna-warni eh. Mercedes has got the best screen eh. Siapa kat kedua? Volkswagen Group, iaitu Audi dan Volkswagen Group di kedua, BMW ketiga, ataupun BMW kedua dan Audi ketiga. Dia punya jelas, dia punya warna begitu terang, begitu sharp sekali. Dan di bawah kita boleh nampak ini masih menggunakan identiti yang lama, modul-modul daripada GLC dihabiskan dalam piano black. Piano black, you get your wireless charger. Is there a wireless charger? Yes. Wireless charger, this is a USB-C, two cup holders, your MBUX, and then you get all your driving mode, dynamic, blah blah blah. Tengok eh, ada berapa driving mode, ada eco, comfort, sports, individual eh. So, bila anda tukar mode, warna background akan tukar lah. Cantik kan? Memang best lah. Okey, sebelah sini pun sama, standard Mercedes. Dalam ada dua USB-C eh. Dua USB-C. Dan kalau kita tengok di atas, headliner masih menggunakan material seperti kain. Ini ialah PU, dan anda dapat lampu di atas, sun visor lah. Okey, Mercedes punya rearview mirror empat segi. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you, I love EQC, I love EV, I love Melaka. Sini pun sama. Dan dia datang dengan, kita tengok eh, ini ialah sunroof. Nampak sunroof, boleh nampak bumbung. Cantik. So kawan-kawan yang suka, yang nak beli kereta ni, boleh datang ke Vesta, Jalan Tun Razak eh, sebelah BMW lah. Dan start stop di sini. Dia punya pada shifter di sini, dia punya stock semua sama lah. Dia punya gear shifter sama.
seperti GLC yang biasa-biasa. So, apa yang paling menarik ialah penghabisan kerja dia punya dashboard ataupun kokpit anda dengan ambient lighting merah, dan di atas sini ini ialah gunmetal grey. So nampak begitu mewah sekali. Hanya saya takut pada dia punya piano black. Anda mesti ada banyak cap-cap jari. Okey, mari kita tengok sikit spek kereta ni eh. This car comes with EQC. This is a Mercedes-Benz EQC 400 Premium Plus 4MATIC eh. Warna dia ialah high-tech silver, metallic black leather, anti-arcade carbon fiber trim, and then roof liner dia ialah berwarna hitam. Dia punya mileage ialah 16,000. So, okay. How can I help? Eh, aku cakap Mercedes, dia dengar. Goodbye. Tengok, tengok. I'm sorry. Goodbye. I'm sorry, but I can't. Ah, dah, kepo lah. ada MBUX multimedia system, MBUX augmented reality navigation. Dan ada Apple CarPlay. Dia tak cakap Android Auto eh. Tak ada eh. And then Burmeister surround sound, heads up display, dia ada heads up display nampak kat atas tu. So dia punya apa nama tu? Dia punya dashboard pun ada lubang-lubang. Saya rasa ini ialah dia punya sound system, Burmeister sound system. Dan 360 camera, active steering assist eh. Ada Parktronic, privacy glass illuminated door seals. Ada running boards ataupun di kita panggil side step lah. And then AMG interior sports package dan inline interior, ada tire pressure monitoring system. So pada harga yang begini, kereta ni anda patut belilah, because anda akan jadi orang pertama di Malaysia. Jom kita tengok ke belakang. Belum ke belakang, saya tunjukkan ini ialah rupa kunci dia. Ini ialah kunci modern Mercedes lah. So memang cantik dan memang kelas. So jom kita buka. Privacy glass bermakna boleh nampak di belakang gelap, kat bahagian driver terang. So kita masuk ke dalam, kita buka. Bila kita buka, kita boleh nampak bahawa di pintu dia, oh ini ialah material yang lain pula. Seperti leather wrap. Ini dia punya pattern. Ada Burmeister audio. Dan di sini kita boleh nampak bahawa, saya jauh sikit, ini ialah trim rose gold. Ini yang menaikkan taraf kereta ni, memewahkan kereta ni. And then kat bawah dia punya warna merah eh, boleh nampak di jari saya. Itu ialah dia punya ambient lighting. So ini semua leather dan ini soft PU. Ini rupa seat dia, hampir-hampir sama dengan GLC. Sebab dia punya seat saya rasa diambil daripada GLC juga. Dan jom kita masuk. Okey, dekat depan ialah seat saya. Saya tunjukkan pemandangan kokpit anda. Kereta yang begitu mewah dan cantik sekali. Kokpit dia sudah lain daripada GLC yang biasa, sebab dia sudah tukar design language dia daripada GLC yang biasa-biasa lah. So aircon ada, tapi tak boleh control dia punya suhu dan speed lah. Saya ada satu genggaman, dan bila saya duduk kat sini, kereta ni ada sunroof tau. So saya masih mempunyai 4 jari, ruangan 4 jari. So masih baik lagi. So jangan lupa tekan like, subscribe, bagilah like, share dengan kawan-kawan. Jangan macam tu, harga ayam dah naik. Ingat tu. Saya tutup lampu supaya anda boleh nikmati ambient lighting warna merah. Tengok. Oh, ini tak ada lampu tau. Daripada sana ke depan, lampu dia tidak begitu terang Semalam saya berada di dalam Audi e-tron. E-tron punya lampu lebih terang. So itu dia. Di belakang headrest semua lebih kurang sama dengan GLC. Dan di belakang itu rupa tonneau cover dia. Headliner berwarna hitam. Daripada belakang kita pun boleh dapat satu lampu. Lampu kat sini.
So memang best lah, memang mewah lah. Okey, saya nak buka belakang dia. Saya nak buka boot dia. So jom kita tengok boot dia. Ada power boot, 4MATIC, cantik. Dan apakah ruang yang kita ada? Kita buka lampu sikit. Dia punya tonneau cover ialah material canvas. Ini ialah lembut. Kat sini ada board. Dan bila kita buka, kita dapat satu lampu dan dua lampu. So sangat-sangat terang lah. Nak cari barang waktu malam semua boleh. Nak turunkan seat senang je, tekan yang ni. Tekuk, seat akan turun flat. Sini pun sama untuk sebelah kiri. Ada power socket, ada hook dan ada netting untuk letak barang-barang yang kecil. Dan apa yang ada kat bawah? Ini load lid, setting chrome. Kita tengok apa kat bawah. Paling saya suka ialah Mercedes-Benz selalu bagi bakul yang macam ni, yang boleh lipat. Memang bagus. Kat bawah pun boleh letak barang-barang lagi. So anda kalau nak seludup apa-apa masuk ke Singapura, bolehlah. Cuba nasib anda. Mesti kena tangkap. Baik, jangan. So kita letak balik. Dan ini dia punya PQC 400, kawan-kawan. Kereta pertama di Malaysia, di bawah RM500,000. Kalau anda mahu jadi orang yang pertama bawa kereta ni, cepat-cepat datang ke showroom Vesta di Jalan Tun Razak. Dia punya range nanti saya akan bagikan, size bateri dan range saya akan bagikan kat bawah. Dia punya top speed dan lain-lain semua saya akan bagi kat bawah. So call Abang Wazi kalau berminat. Jumpa lagi, bye-bye.